ish, how much is it? $100. Hey, my bro, I love so much. Mal je isi mare. Ishe da mo ishe rayalat. Thamir? Ishe da mo ishe rayalat. Hi, malla kasi ninja dosa. Bar base. Cash. Ishe un cash time. Salun da ishe zara pida. Khana un da uyo khana kabat. Ife gluft. Khana uyo kabat ishe chura. Meka jelo tinara ya police kia. Tana nemni ka uyo chura. Bakka vel ninja da. Malu da ne. Ini mau ni jadi ada mana garisnya? Ber. Besi garis orang yang cara. Ber. Lain me. Ber United State of. Tapi jenis ini mau Amerika. Dolar. Ber dolar. Eh nyuruh jadi makasa. Jadi cuma makasa marah kau tak? Ber. Bukan malak itu peti dia itu. Mereka tak tahu kum sedih. Ber tak barang kata nak. Ber piye tu peti jadi romantis lah. Egi kasih gini mah. Syarab piye gini jadi udah ibnu. Kum sedih tak dia cuma. Kanafu, kanafu China. Malang ni kanalan. Kau malang ni China kerja jirto kau dah lulus. Ash. Ya cun katanya mau mal malang kan ira feri tada lalu. Malang kan pula. Aye malang ni China. Dua berti mo. Bodo dua berti tanah ni betul kau kau. Iha. Sama lewat. Tada mana kanafu nunggu berhenti. Aye aku niha, mi aku itu no jitu. Aku dua berti ini. Malangnya. Dua berti ini kita kerja kau mereka jilabi kita malang kan pel dia. Amma, amma kerja kau ada kini tanah fan romo gak perhati. Afan romo tu baru, umur ni kerja, akak romo ni seni tim. Afan biar kini tu China faham tu, ariu do ni faham. Siapa le? Mi, na. Ni faham? Mi Afan China tiada ni. Bul dubis tu lah. Ada mungkin lawan siapa? Ya, Mia. Ni ha, yo je tu. Ji. Akak nama Hai Jiu Jiu. Karena jalan tiennya. I like so much. Malah kehalalan ini kerja cuma lagi. Abang jadi tu, esa perak. Naib. Wah, wah. Abang jadi tu malah kehalalan ini kerja cuma lagi. Gafi berita gafat je. Afan Romo, kiti barat de. I was in Ethiopia. I was working with Romo friends China to come construction in the road. From you can pass there. Duma, abang jadi tu kan pass manjini. Ya? Afan jangan di mana tu berhenti. Lucky, sini sahaja tu berhenti. Kamu malah kan yang putih biasa je, tapi kalau malah Afan jangan di mana kalau ini pernah cuma lagi. Kebiri segera betul. Egi gadis. Gadis naos segera. Ini gadis nak gadis. Afan jangan nanti. Malah kan ni pernah je cumi. Anak gadis kiada. Egi sini. Anak gadis kiada. Anak gadis kiada. Kanapa malah kan ni pernah je cumi. Karena populasinya najrada, sinjalada, mandeka sinjalada. Karena aku malah kalau dia orang biasa dia mesti. Hai, lama mana tu saya nak cakap apa? Mereka siapa tu? Lucky. Bagus ni senyum tu, ama. Hai, lama mana masalahnya? Eh, kalau tu malah si malah kalau lewat luar sifat ni, malah aku kerja cara dia move dia mah. Karena wan deh, hangga kasih turut kita sejajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan nasir kepada kalau tu mah.